Yep. Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Okey, so kita kembali lagi dalam siri Laksi untuk bulan November ini. Okey, pada kali ini kita ada Laksi pembentangan daripada Kumpulan Pelajar yang diketuai oleh guru pembimbing mereka adalah Cikgu Rismawati Winti Ismail. Okey, dan tiga orang pelajar yang terlibat iaitu Muhammad bin Hakim Iman bin Muhammad Fuad, Nur Azra binti Azizur Rahim dan Josephine Ling Si Suan. Itu yang saya sebut. Okey, mereka ini daripada SMK Seri Titi Wangsa, Kuala Lumpur. So pada malam ini walaupun dalam keadaan mereka PKPB tapi cikgu mereka ni dengan penuh semangatnya telah mengumpulkan pelajar online untuk membentangkan hasil inovasi mereka yang yang bertajuk Natural Eco Cool Pack. Okey, so dengan tidak melengahkan masa lagi, saya akan menjemput mula-mula mungkin kita jemput guru pembimbing mereka untuk memperkenalkan ahli kumpulan iaitu pelajar-pelajar beliau. Okey, dengan segala hormatnya dipersilakan Cikgu Rismawati Ismail untuk membentangkan projek mereka. Okey, dipersilakan. Assalamualaikum, selamat malam. Terima kasih Cikgu Marzia untuk pendahuluan pengenalan. Okey, nama cikgu, nama saya Rismawati binti Ismail. Okey, saya mengajar di SMK Sri Titi Wangsa. Baru je tahun ni saya mengajar mereka. Sebelum ni 16 tahun saya di sekolah St. John Institution. Okey. So saya akan mula-mula saya nak perkenalkan diri dulu, memperkenalkan produk mereka ni dulu. Okey, projek Natural Eco Cool Pack ni sebenarnya dihasilkan oleh murid saya semasa saya memberi tugasan pembelajaran berasaskan projek. Ni tugasan ni saya beri masa PKP yang mula-mula sekali, yang masa bulan 3 tu, 3 bulan tu. Okey, saya mengajar mereka ni, anak-anak murid saya ni tingkatan 3, mengajar subjek sains. Masa tu saya mengajar tajuk termokimia dan saya memberi tugasan tajuknya berikan contoh aplikasi konsep termokimia, iaitu konsep eksotermi dan konsep endotermi. Ada seorang daripada murid saya yang juga berada di sini, dia lah mula-mulalah yang mendapat idea untuk menghasilkan projek ini, dan saya rasa projek idea dia agak bagus dan dapat diketengahkan dan dapat ditambahbaikkan. Dan alhamdulillah setakat ni kita dah bawa pertandingan lah projek ni dan dalam 2 pertandingan. Okey, kita mulakan dulu, tanpa membuang masa kita mulakan dulu anak murid saya yang pertama akan membentangkan projek ini, iaitu Nur Azra bin Azizur Rahim. Silakan Azra. Saya akan menerangkan langkah-langkah bagi memastikan Eco Cool Pack ini. Jadi, kan adalah CBCode. Kain terpakai, essential oil, sarung tangan, cabut barang. Seterusnya, saya akan menerangkan bagi Azra, sekejap ya Azra. Azra, awak ada masalah dengan audio lah Azra. Cuba ke depan sikit awak punya mic. Mic awak. Ya. Okey, dengar Azra. Azra, dengar. Cikgu dengar? Ya. Dengar? Ya, dengar. Ulang balik ke? Tak apa, teruskan je. Okey. Bahan-bahan bagi memastikan Eco Cool Pack ini antaranya ialah stocking. Cabai, dalam baik. Seterusnya langkah-langkah untuk memastikan Eco Cool Pack ini.
tentukan pilihan anda di perbuatan pada ini untuk pakai. Isi stoking dengan kacang hijau. Anda gunakan cawan. Nampaknya ada masalah sikit lah dengan audio Azra. Din boleh cover tak Din? Okay. Mungkin Din boleh cover. Okay. Saya akan terangkan tentang cara-cara dan bahan-bahan dan langkah-langkah untuk menghasilkan natural eco compact. Bahan-bahan untuk menghasilkan eco compact adalah stocking, kain terpakai, kacang, essential oil, sarung tangan, cawan, barang jahitan dan CD. Bagi langkah-langkah untuk menghasilkan eco compact pula. Langkah pertama, kumpulkan semua bahan anda. Langkah kedua, tentukan pilihan anda sama ada anda mahu pack sejuk anda diperbuat daripada kain terpakai, stokin atau sarung tangan terpakai. Kami memilih stokin yang terpakai untuk membuat eco compact. Langkah ketiga, isi stokin dengan kacang hijau. Anda boleh menggunakan corong jika ada, tetapi kami hanya menggunakan cawan yang kami ada dan ia berfungsi dengan sempurna. Saya dapati bahawa mengisi separuh penuh kacang hijau adalah jumlah yang baik. Anda tidak mahu ia dibungkus terlalu penuh dengan kacang hijau. Langkah keempat, tambahkan aroma untuk aroma terapi campurkan dengan kacang hijau di dalam stokin. Langkah kelima, sekarang anda boleh mengikat atau menjahit hujung stokin. Azra? Langkah keenam, Azra. Akhir sekali, masukkan eco compact ke dalam sejuk lebih dari selepas itu, produk ini sedia untuk digunakan. Seterusnya, konsep sains yang digunakan bagi menghasilkan produk ini ialah tindak balas eksotermik. Maksud eksotermik berlaku apabila suhu bahan berkurang kerana haba dibebaskan ke persekitaran. Seterusnya saya akan memberi sebab kenapa kami memilih kacang hijau. Kami memilih kacang hijau kerana kacang adalah bahan yang terbaik untuk menggantikan gel dalam pek sejuk yang sedia ada di pasaran kerana ia tahan sejuk dan tahan sejuk lebih lama. Seterusnya, saya sebagai pemain bola sepak pernah mengalami situasi seperti berikut. Situasi kami membuat eco compact ini kerana untuk menyenangkan atlet-atlet sukan untuk menggunakan pack ais daripada menggunakan pack ais. Eco compact ni anda boleh buat di rumah. Okay. So, seperti di dalam situasi ini, Adam bermain bola sepak bersama rakannya. Kemudian dia diterjah oleh Mael lalu terjatuh dan mengakibatkan kaki kanannya bengkak. Dengan adanya eco compact ini, Adam dan rakan-rakan tidak perlu pergi ke kedai untuk membeli ais. Seterusnya, natural eco compact ini mempunyai beberapa kelebihan. Kelebihan pertama adalah menenangkan otot. Kelebihan kedua, menenangkan sendi. Dan kelebihan terakhir adalah menenangkan tisu yang cedera. Seperti kami ada. Betul. Seperti tak apa, terang je bila relax. Seperti kami atlet sukan,
selepas kami habis training, otot-otot mesti terasa penat dan perlukan rehat. Dan kami memerlukan pack ice. Tetapi kedai untuk pergi membeli pack ice tu amat jauh. Dan natural echo cold pack ini amat membantu untuk menenangkan otot kerana dia mudah untuk didapati dan mudah untuk dihasilkan kerana ia menggunakan bahan-bahan yang terpakai. Seperti kelebihan kedua, menenangkan sendi. Seperti yang anda tahu, atlet-atlet sukan akan mendapat kecederaan ringan di dalam training seperti kecederaan sendi di bahagian kaki ataupun lengan, dan kecederaan sendi itu perlu dirawat dengan cepat. So kita tidak perlu membuang masa untuk pergi ke kedai ataupun pergi ke pasar raya untuk membeli pack ice ataupun ice-ice yang untuk kita gunakan. So kita just gunakan natural echo cold pack ini sebab ia mudah untuk didapatkan dan senang untuk dibuat. Akhir sekali, seperti yang anda semua tahu, pemain sepak takraw selalunya akan mengalami kecederaan di bahagian groin, iaitu yang mempunyai tisu di kawasan itu. Bahagian groin itu di sebelah peha. Okey. Di seperti yang anda semua tahu, jikalau kita terkena injury seperti itu, kita perlulah merawat dengan cepat. Jikalau tidak, injury itu akan berpanjangan dan ia akan menyebabkan semakin parah. So dengan adanya natural echo cold pack ini, kita akan lebih cepat untuk bertindak kerana kita tidak perlu membuang masa untuk pergi ke pasar raya dan kedai untuk membeli pack ice ataupun ice. Kerana natural echo cold pack ini boleh digunakan seperti pack ice ataupun ice. Okay. Seterusnya, perbezaan produk yang sedia, perbezaan antara produk natural echo cold pack dan perbezaan produk yang sedia ada di pasaran. Perbezaan yang pertama, harga produk yang di pasaran lebih tinggi berbanding natural echo cold pack kerana natural echo cold pack hanya diperbuat daripada bahan-bahan yang terpakai seperti kain, stokin dan juga sarung tangan. Anda semua hanya perlu menggunakan kos yang sedikit untuk membeli kacang hijau. Dan seperti yang anda semua tahu, yang pack ice tidak akan berfungsi jikalau ice tidak ada. So perbezaan dekat situ, natural echo cold pack tidak perlukan ice, hanya perlu diletakkan di dalam peti sejuk. Dan ia tidak menggunakan kos yang tinggi. Perbezaan yang kedua, bahan-bahan yang digunakan untuk menghasilkan produk. Bahan-bahan untuk menghasilkan produk di apa? Bahan-bahan untuk menghasilkan produk yang sedia ada di pasaran adalah gel di dalam pack sejuk yang berada di dalam pasaran. Mereka menggunakan gel. Manakala natural echo cold pack hanya menggunakan essential oil dan juga kacang hijau. Perbezaan yang terakhir, cara-cara penggunaan. Natural echo cold pack ada dua ke tiga cara untuk kita gunakan. Seperti yang kita tahu, natural echo cold pack menggunakan essential oil. Dan essential oil itu akan mengeluarkan bau. So seperti yang kita tahu, kalau kita gunakan aroma-aroma untuk membuat aroma terapi, dia amat membantu untuk menenangkan otot-otot dan minda kita. Dan seperti yang kita tahu juga, bagi siapa yang susah untuk tidur, natural echo cold pack ni sesuai untuk digunakan kerana bau lavender dapat merehatkan
dapat merelaxkan otot-otot anda dan minda anda. Seterusnya. Produk ini mempunyai tiga maklumat. Maklumat yang pertama adalah kita semula. Ini menggalakkan orang untuk mengitar semula dan bukannya membuang bahan yang terpakai. Ini membantu mencegah penipisan sumber semula jadi. Maklumat yang kedua pula, menggunakan sumber yang boleh diperbaharui. Sumber yang boleh diperbaharui adalah sumber yang boleh digunakan berulang kali dan diganti secara semula jadi. Contohnya kacang hijau dan essential oil. Akhir sekali, dapat mengurangkan pemanasan global menggunakan produk biodegradable dan bukannya produk yang boleh menyebabkan pencemaran. Ini adalah gambar Natural Eco Colpack yang telah kami buat. Green technology innovation dan kami telah menangi pingat. Kita juga telah menyertai satu pertandingan iaitu International Young Stem. Seterusnya, ini adalah pertandingan kami akan masuk. Kami akan menyertai pertandingan seterusnya yang kami akan menyertai. Terima kasih. Itu sahaja berani. Wow, kami bersemangat ni daripada pembentangan pelajar-pelajar ni. Okay, tahniah daripada saya. Kami mengalu-alukan persoalan daripada para pendengar untuk diajukan kepada mereka. Okey. Sekiranya ada soalan. Okey. Sebenarnya saya ada satu soalan nak tanya. Untuk ni saya nak tanya, berapa lama ketahanan suhu sejuk yang boleh retain dengan Eco Cool Pack ni? Azra boleh jawab kan Azra? Azra? Dengar tak soalan? Okey. Dengar tak soalan, berapa lama ketahanan suhu sejuk Natural Eco Cool Pack ni? Eco Cool Pack ini kita orang telah mengkaji. Dan ia boleh tahan dalam masa 4 ke 5 jam. Okey, ada saya nampak ni ada soalan daripada penonton. Dia kata bagus untuk sakit pinggang, malam-malam senang untuk disediakan. Boleh tak selain daripada untuk apa sukan, bersukan untuk lepas bersukan dan sebagainya, boleh tak untuk macam meredakan sakit ke waktu malam? Boleh. Kita gunakan. Kita boleh gunakan Natural Eco Cool Pack ni sebab satu, Natural Eco Cool Pack ni memang untuk kita buat ni untuk menggantikan pack ais. Dan benda ni, Natural Eco Cool Pack ni dia lagi best kerana dalam dia tu dia ada bau-bau tersendiri. Seperti macam yang saya cakap tadi. Macam kalau bau lavender, dia dapat merehatkan otot-otot dan minda kita. Okey, kami mengalu-alukan persoalan daripada para penonton kepada pelajar-pelajar kita. So nampak gayanya walaupun waktu PKP hari tu, rupanya kumpulan daripada sekolah ni telah membuat aktiviti ataupun membuat inovasi walaupun dalam keadaan kita bercuti ataupun tak ke sekolah, tapi masih lagi mengoptimumkan waktu tersebut untuk proses pembelajaran. Semuanya hasrat KPM. Ada lagi tu? Okey, ada satu soalan ya. Kenapa tidak dinamakan ia sebagai Green Bean Cool Pack? Kerana bahan utamanya adalah green bean. Okey, siapa nak jawab antara tiga orang?
Azra jawab. Azra jawab. Okey. Ha, siapa nak cuba jawab nak jawab soalan ni? Ha, kenapa? Ha, saya pun macam nak cuba. Aku tak namakan dia sebagai. Okey. Okey, kita orang tak namakan dia Green Beans at Cool Pack sebabkan kita ada buat uji kaji kepada kacang-kacang lain juga. Ha, okey. Sebab tu kita buat dia natural sebab kita diperbuat dia daripada bahan-bahan yang terpakai. Sebab tu dia dinamakan natural eco coltech. Okey, kalaulah satu hari nanti teringin nak pasarkan, so agak-agaknya berapa kos, anggaran kos yang you all boleh jual alat ini? Anggaran kos. Azra? Kalau bagi saya lah, saya akan jual benda tu, iaitu kompet tu dalam RM10. RM10 and then dia ada bau-bau dia. Dia ada bau-bau tertentu. Sebab cost essential oil dia mahal. Ya, betul. Okey, kami masih menantikan soalan-soalan lah. Ramai ni yang cakap, wah, good luck semua. Tahniah. Okay, tahniah kerana berani dan juga mempunyai inovasi yang bagus tu. Okey, okay, congratulations. Soalan lah. Okey, ada apa-apa soalan lagi? Ni mungkin daripada cikgu ni. Lepas ni koperasi boleh jual natural eco co-pack lah untuk dipromosikan. Sebenarnya kita orang dah rancang dah benda tu. Kita ada merancang nak letak benda tu kat koperasi, tapi sebabkan PKP kan, so benda tu ditangguhkan. So jangka panjang lah. Saya nak share sikit cikgu Mazia. Saya rasa macam kalau cikgu-cikgu kat luar sana mesti tertanya-tanya lah kan, macam mana kita nak bawa projek murid-murid, sebab ada yang tahu nak mula dari mana kan. Macam saya memang ada memanglah lama dan sampai sekarang lamalah saya bawa murid untuk menyertai pertandingan dan sampai sekarang pun saya masih belajar. InsyaAllah saya rasa cikgu-cikgu kat luar sana pun saya rasa ramai yang bersemangat nak bawa murid-murid bertanding. Inilah salah satu orang kata pertandingan yang kita boleh ketengahkan sambil kita mengajar, sambil kita kenal pasti projek mereka dan sambil tu kita boleh bawa mereka ke pertandingan. Selain kita boleh bagi markah pentaksiran bilik darjah. Sebenarnya kan kalau melalui PGSM kan Cikgu Mazia, kita sebenarnya dalam melalui Persatuan Guru STEM Malaysia, kalau cikgu-cikgu masuk persatuan, kita ada grup dekat Telegram, banyak sangat pertandingan-pertandingan yang dianjurkan oleh universiti, dianjurkan oleh syarikat-syarikat orang kata swasta kan. Jadi kan kat sini lah melalui platform ni lah yang saya dapat maklumat untuk pertandingan. Macam yang baru ni yang kita menang tu memang of course lah memang akan ada yuran penyertaan. Tapi insyaAllah kalau kita boleh berbincang dengan sekolah kan, atau kita berbincang dengan murid-murid ni, dengan parents, insyaAllah benda yang orang kata kita rasa sukar tu boleh jadi mudah. Janji kita rasa nak buat aja. Janji kita rasa semangat nak bawa murid-murid bertanding. Selain itu diorang pun dapat markah PAJSK juga. Macam murid-murid saya ni dia latar belakang sekolah sukan. Jadi sebelum ni memang mereka sukan memang tak dinafikan lah. Macam Din sampai peringkat mana Din? Negeri kebangsaan main bola. Sebab diorang ni sebenarnya memang murid-murid sekolah sukan negeri Kuala Lumpur. Jadi memang mereka aktif dengan sukan. Ini rasanya untuk projek sains ni maksudnya sesuatu benda yang barulah bagi mereka. Tapi dapat membantu untuk mendapatkan orang kata markah PAJSK tu lebih baik lagi lah. Tak adalah diorang kecenderungan satu bahagian aja. Jadi kita sebab markah PAJSK kita tahu daripada 3 tu mesti pilih 2 yang terbaik kan untuk dapatkan A.
dekat okay, sini. Ah, sini nampak soalan. Pernah try masukkan kacang hijau di dalam microwave? Jawab Azra. Eco-coupet, natural eco-coupet saya hasilkan ni dia ada dua. Maksudnya dia ada dua. Azra, Azra depan sikit. Audio. Dengar. Sebab saya pun ada cuba letakkan kupet ni Anda hai ya, Azra nak cakap yang dia boleh buat dia jadi dua, dia boleh jadi cold pack, dia boleh jadi hot pack. Hot pack. Kalau nak jadikan dia cold pack masukkan dalam peti sejuk, tapi kalau nak jadikan dia hot pack letak dalam microwave. So dia ada dua peti. So bolehlah letak dalam microwave. Hot pack pun penting juga. Ya betul tu. So lagi soalan okay, ni mungkin daripada Cikgu Norma ni, dia kata boleh improvise lagi untuk dipasarkan. Boleh. Okay. Boleh improve daripada segi bentuk tu. Macam tadi macam kurang sikit lah. Boleh. Boleh jadikan benda tu lagi menarik. Lagi menarik lah. Kita boleh perbagaikan bentuk. Ya betul. Okay, ramai yang memberi pujian tentang ni. Okay, adakah tim ini membuat perbandingan secara saintifik dengan jenis kacang yang lain di pasaran? Saya pun tanya tadi, Din ada cakap. Okay, apakah dapatan perbandingan saintifik dengan kacang-kacang lain di pasaran? Apa dia? Jojo boleh jawab pasal soalan ni sebab dia buat eksperimen hari tu. Okay. So, kita dengar. Josephine. For this testing of these beans, we have tried it on other than green beans, we have also tried it on cashew nuts, pistachio, and ground nuts. And along with green beans, but we put all of them first inside the fridge for around 4 hours, and we took each of them temperature one by one by each 10 minutes. And by far, green beans was the one that showed that it could keep its coldness for up to 50 minutes, more longer than the rest of the varieties of beans. Lepas dia buat eksperimen tu, perbandingan dia hasil dapatan akhirnya yang kacang hijau tu lebih tahan sejuk lah lagi lebih daripada lama. Kacang-kacang lain. Tahan lebih lama sejuk daripada kacang-kacang lain. Okay, ada yang tanya. Kat mana Azra dapat idea untuk membuat ice pack ini? So Azra, ini satu pengiktirafan ni. Okay. Azra dapat idea. Dengan kami semua. Dengar kan? Dengar kan? Okay. Azra buat ni daripada Cikgu di rumah. Aku buat perbandingan antara kelas. Gunakan tenaga asetonik. Soal tu, dia yang gunakan tenaga tu. Tak jelas lah. Azra dia cakap dia dapat idea ni daripada Cikgu Risma, sebab Cikgu Risma Wati time tu dia ada buat pertandingan antara kelas. Yes. Cikgu ada buat pertandingan antara kelas. Memang saya ada buat macam bukan pertandingan lah, saya bagi dia orang tugasan.
Tapi Azra ni dia WhatsApp saya, dia cakap cikgu yang idea ni boleh tak? Dia maksudnya bukan saya yang beri idea, idea tu datang daripada dia lah. Dia yang cakap cikgu idea ni boleh tak cikgu? Cikgu rasa. Lepas tu saya pun cakap cubalah buat eksperimen, cubalah buat dekat rumah. Kan? Jadi tak. So cuba research lagi. So dia Google. Sebenarnya produk daripada dekat Google tu sebenarnya dia dah ada dah. Produk dah ada. Cuma dia tambah. Tapi dia buat daripada rice kan Azra kan? Dia guna rice. Dia guna Azra rice. Kita orang pakai kacang. Itu yang maksud saya, dari sebenarnya inovasi ni tak semestinya kita kena buat produk yang baru yang orang tak pernah buat lagi cerita. Tapi inovasi ni kita boleh penambahbaikan daripada produk yang sedia ada. Cuma nak kena rajin-rajin. Ini ada satu soalan, mungkin cadangan lah dia kata. Eco Cool Pack sebagai bahan penenang kecederaan ni sukar untuk dibuktikan dari segi saintifik kerana kesudutan juga merupakan penenang jiwa yang baik. Okay, mungkin ahli kumpulan ni boleh further lagi research ke ataupun buat uji kaji untuk membuktikan yang betul Eco Cool Pack ni yang menyebabkan penenang kecederaan. Ada respon soalan ni? Sebab saya banyak injek, so penyejuk ni dia memang penting lah untuk meredakan separuh daripada rasa sakit tu. Oh, dia pasal pengalaman so, Din sekali. Dia daripada pengalaman saya lah. Memang penyejuk tu memang kena ada. Okay, ada lagi soalan, idea yang menarik. Okay, there any others alternative? No green bean available. Kalau tak ada green bean, dia tanya ada apa-apa cadangan alternatif kacang lain ke atau apa-apa bahan yang lain? Kita boleh guna kalau tak ada kacang, kalau tak ada kacang kat rumah, kita boleh je guna rice. Boleh guna rice. Satu-satu Eco Cool Pack tu berapa lama dia tahan ya? Sebab kita tahu kacang kan kalau dia sejuk dah lama kan, takut dia bertukar jadi togi pula. So berapa lama bertahan satu Eco Cool Pack tu? Dia macam berminat nak jawab. Azra? Dah merah dah. Berapa lama dia boleh bertahan? Cool Pack tu ke? Kacang di dalam tu. Kacang tu dia boleh bertahan dalam bulan. Anggaran dua bulan. Tapi kena betul Cikgu Maziah tu cakap, dia kena dalam keadaan kering sebab kalau dia basah nanti takut keluar togi. Yeah. So, kalau dia dalam air. Kalau dia dalam air, kita dia rendam dalam air, memang nanti dia akan tumbuh lah akar-akar tu kan. Jadi kena make sure. Tapi yang tu memang kita perlukan research lagi Cikgu Mazda. Kita nak cakap nanti takut salah kan. Soalan yang bagus lah untuk kita further research. Okay, idea menarik. Dia satu permulaan yang menarik. Kita pun tak terfikir kan. Kadang-kadang kita tengok kacang, just kacang je. Oh, rupanya dia ada satu bahan dalam tu. Okay, ada apa-apa lagi soalan daripada para penonton kepada kumpulan ni? Atau ada apa-apa lagi maklumat tambahan yang ingin dikongsikan daripada kumpulan yang menjalankan kajian ini? Atau Cikgu Riz sendiri nak tambah apa-apa lagi? Saya menantikan juga soalan daripada penonton. Nampaknya macam macam dah tak ada kan. Tapi kita baru 34 minit ni, Encik Maziah. Okay.
Apabila cikgu keluarkan kain basah dan juga esok pusat dari peti ais dan gunakan kedua-duanya pada kasut yang tiga, manakah yang lebih cepat baik? Okey. Kalau dari segi kita punya pengalaman, eco compact tu lagi berkesan lah daripada kain basah, sebab kain basah dia kalau tempat tu ada luka, kain basah tu dan dia sejuk, kain basah tu boleh menyebabkan sikit rasa melilu kat situ. Sebab kalau macam kita gunakan eco compact dan tempat tu ada luka, dia tidak terlalu efek sangat dekat luka tu, sebab dia tak ada air yang jatuh daripada situ. Misalnya benda tu dah start, dia punya haba sejuk tu dia bertukar ke panas, dia berkurang, air tu akan ada lah. Ada dua soalan ni. Selain stocking, boleh pakai apa lagi? Selain stokin, boleh pakai kain lama. Kain lama, sarung tangan. Banyak lagi boleh guna. Boleh pakai. Boleh guna. Baju lama pun boleh pakai. Kain-kain semua boleh pakai. Yeah. Do you think that the eco compact will be survive in the market? Okay, boleh cuba. Yes. Boleh cuba. Boleh try. Yeah, we are willing to try. If we're not this product, it will be able to survive in the market. But from my point of view, I think that this eco compact would be able to survive due to its beneficial compared to other cold packs or hot packs. Okay, ada lagi soalan. Token mungkin boleh disadukan dengan solution antiseptik. Ada komen kalau kita satukan token, tapi takut nanti essential oil tu pula. Okay. Mungkin kita sebenarnya kena pastikan betul-betul lah yang stocking tu kena bersih betul-betul. Kan? Itu sebenarnya antiseptik tu sebenarnya dia tak nak bagi kuman kan. Kuman masuk. Jadi sebelum kita masukkan bin tu, kacang tu, kena pastikan yang stokin tu kena betul-betul bersih. But if kalau tak ada luka, kita tak boleh gunakan antiseptik. Antiseptik ni dia boleh digunakan jika ada luka. Boleh juga. Untuk merawat tu kan, kalau kita nak guna untuk merawat. Tapi itulah, itu pun kena further research yang tu. So kita baru orang kata daripada idea baru permulaan. Tapi idea ada lagi. Okay, mungkin boleh jauh lagi boleh pergi dengan projek ini. Okay, ada yang beri cadangan menggunakan biji kekabu. Bagaimana? Mungkin di kolom tu sekarang nak cari kekabu kot. Biji kekabu. Takut dia orang tak faham biji kekabu tu apa. Biji kekabu. Apa tu? Biji kekabu tu apa? Kekabu tu apa? Tak pernah dengar. Mungkin Cikgu Kamal Nizam pun kena terangkan kat budak ni. Dia tak tahu biji kekabu sebab orang KL. Kita akan cuba mungkin selain daripada kacang-kacang, kalau kita dapat idea lagi daripada orang lain atau cikgu-cikgu lain, kita akan cuba mula kita kena test suhu dia lah, suhu di luar tu. Boleh tahan berapa lama. Kita boleh cuba. Okey, ada lagi ni soalan. Ada lagi soalan? Boleh rasanya sebab boleh mengurangkan demam. Sebab eco compact dalam tu dia bila eco compact tu daripada dalam peti ais dan dia mengeluarkan bau. Kalau contohnya demam, better gunakan lavender sebab lavender tu dapat merelaxkan kita, dapat menenangkan kita. So bila kita letak dia dekat atas kepala,
and then kita menghirup bau lavender, dia dapat menenangkan kita. Dan di situ bila kita cukup tidur, kita cukup rehat, antibody kita boleh bekerja kat situ. So boleh digunakan untuk demam. Essential oil tu dia sebagai penambah lah, orang kata penambah kepada bahan kacang hijau tu. Sebab kacang hijau tu yang sebenarnya yang boleh boleh apa orang kata tahan sujuk tu lama. Essential oil tu hanya untuk bau. Untuk bau sambil dia orang kata meredakan demam. Dan dia akan mengeluarkan bau-bau. Bau yang dapat menyenangkan kita. Okay. Ada lagi soalan? Daripada contoh selain daripada essential oil, apakah alternatif lain dah ditanya tadi? Okey. Ada tadi Ada lagi tak apa-apa soalan atau beri kata-kata semangat ke kepada mereka untuk meneruskan projek ini? Kita ada banyak lagi step-step lagi yang kita perlu, orang kata langkah yang perlu kita ambil lah untuk penambahbaikan projek. Lebih kepada orang kata kena buat research lebih lagi. Selain tu kita kena fikir juga untuk patternkan projek. Cikgu-cikgu pun kat luar sana, kalau cikgu ada hasilkan, anak murid cikgu hasilkan projek inovasi, kita benda tu paling penting lah. Untuk kita ni takkan kita nak simpan aja kan, projek kita tu mestilah kita nak cuba pasarkan. InsyaAllah kalau ada rezeki, ada ruang-ruang, kita akan teruskan lagi. Ni ada soalan? Ada soalan? Okay. Ada tarikh lu. Good luck for the future. Kalau besok tadi lah kan, saya tanya tadi kan berapa lama ketahanan tu? Dia boleh tahan dalam 2 bulan. Anggaran dia 2 bulan lah. Anggaran 2 bulan. Berapa A? Okey, ada soalan lagi? Okey, ada soalan lagi ke? Selain stokin, apa bahan boleh guna? Tadi saya rasa dah jawab tadi kan, kain buruk pun boleh, kain lama boleh, baju lama boleh yang tak pakai, sarung tangan. Boleh dapatkan, boleh buat sendiri. Kutupat ni senang sebab dia boleh buat sendiri. Okay, ada apa-apa lagi yang ingin ditambah? Kalau tak ada, mungkin kita boleh kepanasan. Macam ada kepanasan berkurangan kerana suhu berkurang akibat pemindahan. Kerana suhu mengapa, apakah sebenarnya yang berlaku? Tak nampak, tak faham soalan dia. Panaskan berkurang dan berkurang. Apakah sebenarnya yang berlaku bila produk ini menyentuh permukaan yang dirawat? Mungkin Din boleh. Apa dia? Apakah yang berlaku? Okey, kepanasan berkurangan kerana suhu berkurang akibat pemindahan haba dan Kepanasan berkurang kerana suhu berkurang akibat pemindahan haba dari hot area to cool area. Dia bila kita masukkan, saya nak cakap. Azra, boleh bantu? Betul tu cikgu. Kepanasan berkurang kerana suhu berkurang apabila pemindahan haba. Betul. Ini namanya konsep keseimbangan rumah. Keseimbangan rumah cikgu. Betul.
Betul. Betul lah tu cikgu. Cikgu ni nak bagi komen betul. Kepanasan berkurang kerana suhu berkurang akibat pemindahan haba dari hot area to cold area ni kita panggil keseimbangan terma. Sebab murid-murid saya ni belajar sains cikgu di form 3. Jadi dia tak ke arah ke konsep dia masih lagi dia masih lagi dekat exotermic endotermic. Dia belum lagi belajar atas lagi. Tapi betul. Cikgu bagi tu betul. Tapi good. Sebagai permulaan tu baguslah. Okey. Okey, tahniah cikgu pembimbing. Okey, tahniah kepada cikgu pembimbing dan juga para pelajar. Okey, well done. Tak ada soalan lagi? Sebab tiba-tiba dia ada soalan kan secara tiba-tiba. Tak apa. Bagus tu. Okey, ada cadangan untuk menambahbaikkan di masa hadapan. Okey, harap tim Eko dapat menerangkan apakah sebenarnya yang berlaku bila produk ini menyentuh permukaan yang dirawat. Mana? Mungkin yang ini dia yang paling sesuai untuk menjawab. Okey. Kalau contohnya kontak tu terkena dekat bahagian yang dirawat tu, contohnya bahagian tu bengkak ataupun lebam. First kali benda tu bila dia dah sentuh mesti kita rasa sejuk. And then sebabkan kesejukan kotak tu dia dapat mengurangkan rasa sakit di bahagian tempat yang dirawat tu. So kita tidak terlalu terlalu serabut lah. Tidak terlalu serabut dengan rasa sakit tu. Kalau tak kita akan macam meraung rasa sakit macam pegang tempat tu. Saya nak masuk sikit boleh? Boleh. Sebenarnya Eco Cool Pad ni dia sama je. Kesan dia semua sama macam pad ice biasa. Pad ice yang kat luar semua gel tu cuma kami gunakan kain. So mungkin bila produk ini menyentuh permukaan yang dirawat, dia macam selesa. Plastik kan dia macam ada macam ni, macam ada tajam-tajam dia macam tu. So kain ni kita akan ada rasa lembut dia. Okay, ada satu soalan lagi kami dia kata, Anda kata apa ni? Adakah terdapat satu proses resapan dari bahan campuran kacang dan esensial kolokasi yang dirawat menyebabkan ia menjadi satu kelebihan kepada produk ini? Ini cadangan ni. Okay. Proses resapan antara kacang dan esensial oil ke kawasan yang dirawat. Jadi mungkin boleh further ni lagi ni. Further research. Maksudnya kita kena buat kajian sikit lah daripada kacang hijau tu. Ada tak orang kata dia punya manfaat pula. Kita kena tengok pula manfaat daripada kacang hijau tu kan. Mungkin ada kelebihan kacang hijau tu pula. Sebab kita sekarang ni kita buat eksperimen bila dia dapat tahan sejuk tu lah lebih lama daripada benda lain. So mungkin kita akan tengok lah daripada kandungan kacang hijau tu sendiri dan essential oil ni dia boleh tak untuk orang kata untuk kelebihan produk tu kan. So yang tu kita kena buat, memang kena buat further research. So ada lagi soalan. Okey. Anda kata kalau ada kata semua kacang tak ada. Saya rasa tadi apa nama ada boleh kan? boleh gunakan beras. Dengan beras. Okey, jadi ada soalan dia ni. Apakah rahsia yang harus disimpan oleh skim ini bagi memastikan dia tidak mudah ditiru kan? Ataupun cadangan saya pertama kali kena cepat-cepatlah pattern kan? Okay, ditiru yang mempunyai nilai komersial yang tinggi dan kehidupan. Nak kena cakap ke? Jawablah kalau ada jawapan. Kalau ada jawapan jawablah. Apakah rahsia yang harus disimpan? Apakah rahsia yang harus disimpan? Okay, Din. Rahsia dia
Rahsia dia first kena buat dulu, lepas tu kena tahu macam mana fungsi dia, and then kena perbaiki bentuk bentuk pack tersebut, and then rahsia dia datang daripada bau, bau essential oil tu. So kita boleh tahulah bau tu untuk apa, dia selesa bila kita pakai dekat time nak tidur ke, time kita tengah ada kecederaan yang teruk ke, ataupun time kita demam. Macam tu. Rahsia dia adalah bau. Dia tanya rahsia kat, tapi kita bagi tahu. Maksudnya dia tetap jadi rahsia dan itu rahsia kata. Maksudnya bagi sikit je. Saya bagi semua. Dia dah dia nak bocorkan rahsia. Alah, kena cepat-cepat pattern kan lepas ni. Cikgu Riz kena cepat-cepat pattern kan supaya orang tak curi idea ni. Kalau kain jenis apa yang sesuai untuk digunakan oleh masyarakat pelbagai lapisan umur? Dahsyat soalan ni. Kain kain kalau boleh jangan gunakan jeans lah. Gunakan kain jangan yang gunakan macam kain cotton lah. Macam kain cotton ke kain yang lembut. Sebab kalau guna jeans macam mana nak cakap eh? Dia kasar, dia permukaan jeans kasar. So dia, dia tak sesuai untuk kita gunakan tempat yang cedera. Yeah. And then jeans tu jeans tu bila kita jahit, kita jahit dia jadi pack, and then bila kita dah gunakan mesti daripada haba daripada sejuk, bila dah kena tempat yang panas mesti dia akan keluarkan air kan. So jeans kat situ dia boleh rosak macam tu lah. Sebab kita dah potong-potong macam tu. Okay, ada satu soalan yang lebih ni. Berapa jenis kacang hijau yang sesuai? Kadang ke main cekap je. Berapa kan jenis kacang hijau yang apa ni? Berapa gram kita beli guys? Berapa jisim kacang hijau digunakan? Bagi merawat kadar keluasan sesuatu kecederaan. Dia senang. Nak tahu jisim kacang tu, kita kena tengok pack tu besar mana. Sebab pack tu kita akan isi dia setengah. Kita akan isi dia setengah. Kita tak akan isi dia penuh. So nilai jisim tu tak boleh cakap lah, sebab dia kena ikut juga kepada saiz yang kita buat pack tu. Kalau yang jeans jenis elastik, rasanya mana-mana jeans pun tak sesuai digunakan. Kan? Macam mana je nama ni? Okay, apakah nanti ada pelbagai kategori berat dan komposisi pelbagai produk? Okay, boleh. Apakah nanti ada pelbagai kategori berat? Apakah nanti ada pelbagai kategori berat dan komposisi yang pelbagai bagi produk ini mengikut jenis rawatan yang diperlukan? Mungkin. Maksudnya kita tak cakap kategori berat lah. Kita mungkin kata kita keluarkan produk yang berlainan saiz. Kan? Berlainan saiz. Kita tak cakaplah berat. Tapi buat masa ni sekarang ni yang macam kita buat tu untuk agak-agak besar dia macam stokin kan, besar stokin kan Azra. Kita masukkan setengah cawan. Besar stokin lebih kurang berat tu itu kita kena lebih kena fikirkan lepas ni. Bagus jugalah Cikgu Marzia, kadang-kadang saya bila kita dah buat berbuka perbincangan macam ni, macam-macam orang kata idea orang salurkan kan. Terima kasih banyak-banyak atas cadangan dan idea yang diberikan persatuan oleh cikgu-cikgu daripada Persatuan Guru STEM Malaysia ni. Hebat-hebat soalan.
So mungkin inilah juga tujuan kita melaksanakan aktiviti laksa ini, untuk kita berkongsi pada masa yang sama. Mungkin kita boleh menambah baik lagi kita punya produk tu supaya untuk masa hadapan. So saya rasa kita pun dah dekat 55 minit kita berbincang, tak sedar dah semuanya. Macam-macam persoalan, semua orang teruja dengan hasil inovasi yang dihasilkan oleh kumpulan pelajar ini. Walaupun sebenarnya mereka tadi saya tanya tingkatan 3, tapi mereka dah boleh menghasilkan inovasi macam ni. So baguslah untuk mereka di masa hadapan hingga ke tingkatan 4-5 nanti boleh ditengahkan lagi. Alright, so saya rasa kita berhenti sampai sini lah kot ya, perkongsian kita. Sebelum saya mengakhiri kita punya perkongsian laksi pada malam ini, so saya ingin menjemput guru-guru di luar sana yang masih belum lagi menjadi ahli Persatuan Guru STEM Malaysia, bolehlah menjadi ahli kami. Kerana Persatuan Guru STEM Malaysia ni kita ada berbagai-bagai aktiviti memang untuk menggalakkan guru-guru terlibat aktif dalam pembudayaan STEM dalam pendidikan. Okay, so kita ada pelbagai lagi aktiviti yang akan dijalankan. Okay, untuk siri laksi yang seterusnya juga kita masih ada lagi sebulan lagi. Selama di Januari juga kita akan ada banyak perkongsian yang menarik daripada guru-guru dan juga pelajar. So teruskan untuk melihat update-update terkini di Facebook kami ataupun juga di YouTube channel Persatuan Guru Malaysia. Okay, so saya ingin mengucapkan terima kasih dan tahniah kepada peserta iaitu Josephine, Nur Azra dan juga Muhammad Din Haikim, dan of course lah tahniah kepada Cikgu Ismawati kerana telah berjaya membimbing pelajar-pelajar mereka bukan sahaja untuk menghasilkan inovasi tapi juga berani untuk menjawab ataupun berani untuk berkongsi pada malam ini. Okay, so sekian dahulu sesi perkongsian kita pada malam ini. Kita jumpa lagi di lain masa. Okay, sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Okay, bye. Bye. Alright.